Okey, baik tuan-tuan dan -tuan, -tuan. Allah SWT. Kita menyambung ha, Tadi line internet terputus Baik, jadi Allah SWT maha berkuasa Di saat ketika Fir'aun Mencari bayi yang bakal menghancurkan kerajaan dia Allah Taala hantar bayi tersebut Allah Taala Hantar bayi tersebut dalam istana dia Bahkan dia yang jaga Dia yang Menjadi asbab ke Membesarkan Musa salam Dalam istana dia Baik, kita ringkaskan cerita. Sebab kita nak cerita kepada sifat Bani Israel. Baik, akhirnya Tuan, Tuan Yang Mulia, Bani Israel tadi, kita ringkaskan kisah Musa AS. Sehinggalah begini Musa keluar daripada istana Fir'aun dan belajar dengan Nabi Shu'aib AS 10 tahun. Kemudian kahwin dengan anak Nabi Shu'aib, Safurah binti Shu'aib AS. Nama isteri Nabi Musa ni, Safurah. Ada orang nama Safurah kan, enggak Malaysia kan. Safurah binti Shu'aib AS, nama isteri Nabi Musa AS mendapat wahyu diperintah Allah untuk dakwah Firaun Ringkahkan cerita lagi ha, uh, maka berlakulah peristiwa di antara baginda Musa alaihi salam dengan dengan ahli sihir di mana Nabi Musa alaihi salam berdepan dengan ahli sihir yang jumlah dia lebih kuam. kata ulama 70000 juga ada pandangan sebut macam itulah uh, walaupun berlaku perbezaan pandangan ada kata jumlah tu tak ramai tapi zaman tu lah sihir zaman zaman kesihiran jadi kata ulama jumlah ketika itu ada pandangan sebut 70000 Baik. Seolah-olah nak menggantikan 70 ribu yang telah dibunuh oleh oleh Fir'aun dulu tu. Wallahu ta'ala alam mu'al mu'atam. Ini cuma pandangan-pandangan. Tidak ada hadis yang kuat menceritakan tentang perkara tersebut. Ha, jadi kita cuma cerita apa yang dinyatakan mengenai pandangan-pandangan. Baik, 70 ribu tu melihat Musa AS membawa tongkat. Bila dia baling saja tongkat, tuan mula bertukar jadi ular. Dan memakan Ula tongkat-tongkat ula, ataupun ular-ular kecil yang yang daripada ahli sihir tadi. Ha, maka seluruh ahli sihir telah sujud. Ha, dan setelah sujud apa berlaku? Mereka beritahu kami beriman. Ha, Amanna bi Rabbi Musa wa Harun. Kami semua beriman dengan Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Ini ha, tuan-tuan, Masya Allah. Beriman dengan Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Dan kata ulama, pada ketika itu, Fir'aun begitu marah dan nak bunuh seluruh Bani Israel dan juga Ahli tadi. Dan pada malam itulah kata ulama mereka di perintahkan oleh Allah untuk untuk lari ataupun tinggalkan bumi Mesir tersebut. Asalnya mereka daripada Palestin hijrah zaman Nabi Yusuf pergi ke Mesir dan berbancang macam nikmat Allah beri pada mereka. Allah Taala layan mereka dengan macam-macam layanan dan mereka tengok mujizat nabi-nabi di depan mata mereka tapi mereka tidak syukur pada Allah. Ini Bani Israel tuan-tuan. Ya, mereka bahkan engkar pada perintah Allah. Allah bantu mereka, selamatkan mereka tuan-tuan mula. Daripada kegerjaman Firaun, setelah sekian lama mereka menjadi hamba di bumi Mesir. Tukang angkat batu untuk buat piramid. Jadi hamba di bumi Mesir. Tuan-tuan yang diberi Allah Subhanahu wa taala, apa yang berlaku? Mereka ikut Musa alaihi Dan di kadang dan, dan semua mereka ni majoritinya hamba. Hamba orang Kibti di Mesir mereka lari ikut Musa alaihi salam termasuklah kata ulama siapa dia ahli-ahli sihir tadi yang telah beriman pada Allah ikut Musa alaihi salam dan satu keadaan ketika mana Firaun dapat tahu yang mereka telah lari maka dalam Quran cerita Firaun kata kita pergi kejar mereka jumlah mereka ni sikit sebab itu sikit tu berapa ulama berbeza pandangan ada Israeliat sebut 70 ribu Ada kata 700 ribu uh, Wallahu ta'ala alam wa lemu uh, Jumlah ni kita tak tak ada jumlah yang tepat Maksudnya riwayat yang sahih Yang menyatakan tentang jumlah yang tepat tidak ada Tapi pandangan-pandangan ada -pandangan menyatakan Ada kata 700 ribu uh, Ada kata 70 ribu uh, Senang cakap satu jumlah lah dalam ribuan Bani Israel termasuk sekali dengan Alisir mereka telah lari ikut Musa alaihi masalam. Tuan, tuan kenapa mereka tak lawan Firaun? Kenapa mereka tidak lawan Firaun? Lawanlah Firaun. Kerana mereka kata ulama bergerak atas arahan Musa alaihi masalam begitu itu. Dan Musa alaihi tidak akan bergerak melainkan dengan perintah Allah. Maka bergeraklah mereka. Sebab itu tuan mulia bukan semua keadaan Kita kena lawan Satu orang yang menentang kita Ada keadaan yang kita kena Lari dulu ambil masa untuk lawan Ataupun kena lawan dengan hikmah Mungkin tak boleh lawan dengan percakapan Orang hentam kita, maki kita Kan Kita dikubur dia Kalau kita maki dia balik, kita kena pukul Sebab itu kena bijak Kena bijak dalam Dalam strategi di kalangan sahabat Nabi yang pakar strategi ni ialah Khalid Al-Walid antara sahabat Nabi yang pakar strategi. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, kalau tengok dalam surah Kahfi pun Allah bagi tahu apa? Fa'u ila al-kahfi. Pergilah kamu ke gua kata Allah. Kenapa tujuh orang tu tak pergi lawan kerajaan yang kafir yang menentang agama tu, yang menentang Islam tu? Kerana keadaan ketika itu bukan satu nisbah yang betul tujuh nak lawan satu kerajaan. Kerana kenapa tuan mulia? Kerana kita bergerak atas atau mereka bergerak atas perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tujuh orang tu pergi bersembunyi dalam gua. Begitu berlaku pada Musa alaihi wasallam bagi saya Allah perintahkan untuk tinggalkan Mesir. Maka mereka pun pergi. Dan Bani Israel tengok depan mata mereka bagaimana bantuan Allah. Kiri kanan bukit batu tuan-tuan. Belakang tentera Firaun yang sedang kejar mereka. Ada pandangan sebut. Walaupun tak ada riwayat yang sahih, tapi pandangan-pandangan ulama ni banyak. Ada pandangan kata jumlah tentera Firaun ni 2 juta, ada pandangan kata wallahu alam betul ke tidak tak tahu. Tapi pandangan kita sebutlah angka-angka yang ditulis dalam kitab. Wallahu alam jumlah berapa tak tahu, tapi satu jumlah yang lebih besar daripada daripada Bani Israel. Kenapa? Kerana Allah bagi dalam Quran, Nabi apa, ketika mana Firaun dapat tahu mereka lari, Firaun kata kejar mereka kan jumlah mereka tak tak ramai. Jumlah mereka sikit je. Maksudnya, mereka lebih ramai daripada Bani Israel. Bani Israel, Tuan, -tuan Muda, telah melihat bantuan Allah kepada Musa alaihissalam begitu luar biasa. Mukjizat Nabi Musa, Mukjizat Nabi Harun, diperlihatkan di depan mata mereka, satu persatu. Dan Musa dan Harun bukan sekadar Nabi, bahkan Rasul Allah. Bukan Nabi biasa. Rasul Allah. Di depan mata mereka, Bani Israel, melihat mukjizat dua nabi Allah ni bahkan sebelum-sebelum itu lagi begitu banyak nabi-nabi yang diutuskan untuk mereka dan mereka telah lihat mukjizat depan mata mereka bahkan tersebut dalam Quran sembilan mukjizat Musa yang diperlihatkan depan mata Bani Israel tetapi Bani Israel masih lagi tetap mula engkar pada perintah Allah Subhanahu taala apa yang berlaku Kini kanan bukit batu di depan laut merah belakang tentera Firaun Masya Allah bani Israel tetap memilih walhal di depan mata mereka sebelum ini Allah dah bantu macam-macam dah. Allah telah beri bantuan kepada Musa alaihissalam begitu banyak tapi tetap iman mereka tak yakin pada Allah. Walhal nabi bersama mereka. Mereka kata apa? Inna la Wahai Musa, tersusullah kita hari ini. Mati kita hari ini. Terperangkap kita hari ini. Menyesal kami dengan cakap engkau. Habislah kita mati kita Musa. Silap betul kami ikut cakap engkau. Ha ini yang berlaku tuan-tuan mulia. Ha bila di mana kita dianjurkan untuk bawa umat kepada perintah Allah? Tuan-tuan ha, mulia perintah Allah Subhanahu Wa Taala ini kita tunaikan perintah Allah, adakah kita nak kita nak Allah dengar cakap kita? Kita tunaikan perintah Allah untuk gembirakan Allah, untuk mendapat redha Allah. Hari ini ramai orang tunaikan perintah Allah untuk seakan-akan nak Allah dengar cakap dia. Sehingga kan bila dia semayang, dia minta sesuatu dia tak dapat, dia akan kata, Ya Allah aku dah semayang. Kenapa aku tak dapat benda yang aku nak? Allahuakbar Tuan-tuan, kita tunaikan perintah Allah. Untuk sukakan Allah, kita ni hamba. Kita bukan raja. Berapa ramai sahabat Nabi yang mati yang mana mereka ni orang yang begitu menyempurnakan perintah Allah mati dalam keadaan keinginan mereka, hajat mereka, kemahuan mereka tersimpan di dada-dada mereka tak dapat disempurnakan. Mereka dalam mentati perintah Allah begitu luar biasa. Nak bandingkan kita langit dengan bumi. Sahabat Nabi tetapi tak ada satu sahabat pun kata, Ya Allah, aku dah sempurnakan perintah kau, Ya Allah. Dah bagi dah segala-galanya untuk kau. Harta, masa, terus dah bagi semua pada kau, Ya Allah. Tapi kenapa apa yang aku nak tak dapat? Tak ada. Sebab mereka faham, menyempurnakan perintah Allah, taat perintah Allah untuk sukakan Allah, untuk gembirakan Allah. Hari ini kita buat perintah Allah, tak dapat satu perkara kita nak. Kita kata, aku dah semayang dah, tak dapat pun. Astaghfirullah. Bani Israel depan mata mereka nampak Nabi-Nabi punya mu'jizat. Ketika mana di depan lautan kiri kanan bukit batu belakang tentera Fir'aun. Mereka masih lagi kata walhal Nabi bersama mereka. Inna la mudrakun. Mati kita Musa menyesal ikut engkau. Musa alaihi salam satu orang Nabi Allah. Musa alaihi salam beritahu. Kalla sekali-kali tidak. Inna ma'iyya rabbi sayahdin. Sesungguhnya Allah bersama aku dan akan memberi petunjuk kepada aku. Allah perintahkan apa? Bakul natrib bi asa kalbah. Wahai Musa, ketuklah lautan dengan tongkatmu. Ketuk lautan dengan dengan tongkat. Subhanallah. Lautan terbelah 12 lorong. Kenapa 12? Telah diceritakan pada pertemuan yang lalu. Kerana Bani Israel tak nak kongsi. Kan? Air pun keluar 12 mata air. Karena mereka 12 suku. Tuan-tuan, Musa AS kenapa ketuk laut? Kenapa Musa AS tak patah balik? Baling tongkat di depan Fir'aun. Jadi ular dan ular tu makan Fir'aun dan tentera dia. Dan akhirnya Musa dapat gulingkan kerajaan dan jadi pemerintah di Mesir. Kenapa tak buat macam tu? Kerana Musa AS, Nabi Allah tidak bergerak dengan pandangan sendiri. Tetapi bergerak dengan wahyu daripada Allah. Pada pandangan saya, macam ni, macam ni, macam ni. Itu kita. Tapi Nabi Allah tidak akan bergerak dengan pengalaman. Nabi Allah bergerak dengan perintah Allah. Dia tak pakai pengalaman. Dia tak kata, pengalaman saya, uh, dulu kalau baleng tongkat jadi ular. Balenglah tongkat jadi ular, makan fir'aun dan tentera, selesai masalah. Tidak. Nabi Allah tidak bergerak dengan pengalaman. Mereka bergerak dengan, dengan wahyu daripada Allah. Allah wahyukan perintah ketuk laut benda yang bertentangan dengan fikiran manusia. Bahkan tak ada pengalaman sebelum itu Musa ketuk laut terbelah, tak ada pengalaman. Yang sebelum itu ketuk batu, ha, keluar mata air, ketuk batu, keluar ulat di daunnya, di daun yang hijau. Baling tongkat jadi ular, itu pengalaman. Tapi ketuk laut, laut terbelah tak ada dalam pengalaman. Tapi ada dalam perintah Allah pada ketika itu, pada saat itu, maka Musa telah sempurnakan perintah Allah, Allah telah beri bantuan pada mereka. Ketuk laut terbelah 12 lorong. Maka berjalanlah tuan-tuan yang mulia kata ulama Bani Israel mengikut suku-suku mereka 12 lorong tadi. Dan yang terakhir kata ulama kalau Ibu Rukasih sebut dalam kitab Bidayah Nihaya yang terakhir ialah Jibril alaihissalam. Dan Jibril ni kata ulama pada ketika itu telah menaiki kuda betina. Ha, telah menaiki kuda betina. Ada pun Fir'aun um, di depan sekali Dia pacu kuda dia ha, kan? Fir'aun um ni dia bukan naik kuda macam Macam kita naik tu Naik kuda macam kita naik biasa tu Fir'aun um ni dia naik kuda Belakang dia macam kereta Macam ada papan, ada roda Dia beri atas papan tu pegang tali Dia macam kereta kuda tapi kereta kuda yang kecil Dia ada papan, dia pegang tali macam tu Dia pacu Okay. Baik, kata Imam Ibn dalam kitab Bila Ketika mana Fir'aun menghampiri laut dan benar Israel dah, dah hampir nak melepasi laut dah. Maka ketika itu perasaan datang dalam perasaan datang dalam diri Fir'aun. Insting dia. Perasaan dia rasa dia kan. Dia dapat rasa bahawa laut ni akan tertutup. Laut ni akan tertutup. Namun tuan-tuan yang mula pada ketika itu kata ulama' Jibril alaihi salam menunggang kuda betina yang kuda itu telah dilihat oleh kuda jantan yang ditunggang Firaun maka kuda dia telah terjun dekat dalam dekat dalam laut tadi yang ketika itu belum tutup lagi. Ha, tapi hampir-hampir nak tutup. Bila terjunnya tuan-tuan yang mulia maka pengikut dia tentera dia, semua terjun sekali. Dan bila terjun saja Firaun dapat satu keyakinan bahawa laut ni terbuka untuk kita. Kita akan selamat ni. Ha. Dia beritahu kepada tentera dia, kamu semua jangan risau. Kita akan selamat. Dan akhirnya tuan mula di depan mata Bani Israel Allah tenggelamkan Firaun dan seluruh bala tentera dia. Firaun wa Junuduh, semua tentera dia tuan, Yang mula ditenggelamkan di depan mata Bani Israel bagaimana Allah bantu mereka. Bagaimana Allah telah selamatkan mereka. Bagaimana Allah telah beri bantuan pada mereka di depan mata mereka. Tetapi tuan-tuan mulia, walaupun Firaun yang zalim, yang telah siksa Bani Israel sekian lama di depan mata Bani Israel bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala beri bantuan pada dia dan Allah Subhanahu Wa Taala telah hancurkan telah hancurkan Firaun ha. telah hancurkan Firaun binasakan Firaun tapi dalam Quran telah cerita apa yang apa yang Bani Israel bagi tahu ulama kata dalam keadaan Ha, dia pandangan kata, dalam keadaan kasut dia pun belum kering lagi. Ha, kasut dia, belum kering lagi. Masih basah lagi dengan air laut tu. Apa mereka kata? Wahai Musa, kamu lainlah, kamu Nabi Allah. Bolehlah kamu, yakin dan beriman pada Allah. Ha. Kami ni, la nu'mina laka hatta narallah jahra. Kata ulama kasut dia belum kering lagi masih ada basah lagi sebab pijak kan lopak-lopak kat laut tu kan masih ada basah lagi belum kering lagi Mereka kata apa Musa bolehlah kau beriman pada Allah kau nabi Allah Kami ni macam mana Wa id qala kan mereka kata apa lan nu'mina laka hatta Ha wa id qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallah ajhara kami tidak akan beriman pada Allah selagi kami tak tengok wajah Allah Ha tuan, tuan Ini bila berlaku kata ulama tafsir selepas di depan mata mereka Allah bantu mereka selamat daripada tentera Firaun. Allah belah lautan untuk mereka. Mereka selamat seberang. Bahkan tak cukup dengan itu masya-Allah. Di depan mata mereka mereka tengok bagaimana orang yang engkau perintah Allah, orang yang lawan Allah, lawan Nabi, Allah binasakan pun mereka bagi tahu. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina lak hatta narallaha jahra. Allah begitu murka pada mereka. Allah bagi tahu pada Musa, "Wahai Musa, suruh mereka tengok satu gunung ni. Kalau mereka tak mampu tengok kat situ, kan?" Kata ulama, Allah Taala baru nak zahirkan tajalli. Ha, tajalli Allah Taala. Keagungan Allah Taala baru nak zahirkan tajalli. Ha, pecah bukit tu. Ha. Sa'iqah dan pingsan mereka. Ha, tajalli, pingsan mereka, masya-Allah. Ada pandangan kata Allah Ta'ala telah sambarkan petir pada mereka. Mereka mati dan hidup semula. Pun masih lagi mereka engkak perintah Allah Subhanahu SWT. Ini keadaan yang berlaku pada Bani Israel. InsyaAllah bila pada pertemuan yang akan datang, kita akan menyambung lagi mengenai tentang sifat-sifat Bani Israel. Dan tuan-tuan, insyaAllah kita akan bicarakan mengenai tentang sifat-sifat Bani Israel siri yang ketiga Mengenai tentang Mereka Supaya kita dapat menjauhi sifat mereka Dan kita akan bicarakan terus Mengenai tentang Kisah bagaimana Adik-beradik baginda Yusuf a.s. yang telah Mengkhianati dan dengki kepada dia dan, dan itu merupakan salah satu sifat daripada Sifat Bani Israel yang dengki pada adik-beradik sendiri. Jadi tuan-tuan yang semoga Allah pilih kita semua dari Jumaat yang mulia ini marilah kita banyakkan selawat pada Nabi, banyakkan amal, jangan lupa potong kuku, baca kafi potong misai, ha, kan mandi sunat Jumaat, pakai pakaian putih, pakai wangi-wangian. Walaupun mungkin di kalangan tuan-tuan tak terpilih untuk pergi sembahyang Jumaat, maka banyakkanlah amal di rumah, kan. Banyakkanlah istighfar, taubat mungkin asbab daripada dosa-dosa kita. Allah Subhanahu Wa Ta'ala uji kita. Dan mungkin sebab kita istighfar pada Allah, Allah telah ampunkan kita dan mengangkat wabak ini dengan segera. Dan mudah kita dapat kembali ke masjid untuk tunaikan solat Jumaat insyaAllah. Wallahualam bertemu hari Ahad insyaAllah untuk menyambung sifat-sifat Bani Israel siri yang ketiga. Wallahualam wa'alam wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangguh dengan kafaratul majlis wa'alaikum warahmatullahi Subhanallah wa'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته